Persiapan. Panjang 9,5. Oleh yang banyak itu. Orang nak ngomong ngeri juga kok. Kalau orang kadang kadang-kadang nak ngompak agak-agak ngidu lah pada si bujuang tu layang je kuit lah ni tempik dengan awak je awak lah dua Ketir lah kau tu kan. Juga tu ketir lah. Kita ke mana awak lah itu ni. Eh, balagi abang aku. Nama mak ni. Tu kekak tu. Anak mama. Ha? Oh, balik je. Kau nak ngomong apa? Iya, suka yang ngomong kau ya. Dikejar ya. Ya, yuk ni. Turunkan lagi. Betul tak? Bisa lupa ya. Kasu, Pak. Kekenan. Ya.
kesesana dah ke lawang gue. Ke lawang gue. Lebih ano? Oh tangga apa? Iya tadi kan nak lama dia kotor. Iya lah dia angin no. Angin macam iya. Oh iya. Piyuh ha, dia angin di piyuh ha.